Kejadian bab 8. Allah memberikan perhatian kepada Nuh dan segala binatang liar serta segala haiwan ternakan yang ada bersama-samanya dalam bahtera itu. Lalu Allah membuat angin yang bertiup, lantas mulalah surut air banjir itu. Tertutuplah segala mata air samudra raya, begitu jua tertutupnya pintu-pintu air di langit, lantas teduh, dan seterusnya terhentilah hujan yang turun dari langit. Air semakin surut dari muka bumi, dan selepas 150 hari, air banjir itu sudah berkurang. Lalu pada hari ke-17 pada bulan ke-7, bahtera itu pun terkandas di pergunungan Ararat. Air terus berkurang sehingga bulan ke-10. Lalu pada hari pertama pada bulan ke-10 itu, puncak-puncak gunung sudah kelihatan. 40 hari kemudian, Nuh membuka jendela bahtera yang dibuatnya. Lalu dia melepaskan seekor burung gagak. Burung itu terbang mundar-mandir sehingga kering air di permukaan bumi. Kemudian dia melepaskan seekor burung merpati untuk melihat seandainya telah surut sepenuhnya air dari atas permukaan bumi. Namun begitu, burung merpati itu tidak menemukan tempat untuk hinggap karena air masih meliputi seluruh permukaan bumi. Maka kembalilah merpati itu kepada Nuh di dalam bahtera itu. Nuh menghulurkan tangannya lantas mengambil dan membawa burung itu masuk ke dalam bahtera. Setelah menunggu selama 7 hari, sekali lagi Nuh melepaskan burung merpati itu dari bahtera. Pada petang harinya, burung merpati itu pulang mendapatkan Nuh, dan di paruhnya tersepit sehelai daun zaitun yang baru dipetik. Lalu tahulah Nuh bahwa air sudah surut dari permukaan bumi. Selepas menunggu selama 7 hari lagi, sekali lagi Nuh melepaskan burung merpati itu, dan burung itu tidak lagi kembali kepadanya. Pada tahun 601, pada hari pertama dalam bulan pertama, air surut sepenuhnya dari permukaan bumi. Ketika Nuh membuka atap bahtera itu, kelihatan betapa permukaan tanah sudah kering. Seterusnya pada hari ke-27 pada bulan kedua, bumi memang sudah benar-benar kering. Berfirmanlah Allah kepada Nuh, "Keluarlah dari bahtera itu, engkau beserta istrimu, anak-anakmu, dan para menantu perempuanmu. Bawalah keluar ke semua makhluk bernyawa yang ada bersama-samamu, yaitu segala burung, haiwan, dan segala binatang melata yang merayap di bumi. Biarkan kesemua makhluk itu memenuhi bumi, berkembang biak dan bertambah banyak di bumi." Maka keluarlah Nuh beserta anak-anaknya, istrinya, dan para menantu perempuannya. Seterusnya, keluar pula dari bahtera itu menurut jenisnya segala haiwan liar, segala binatang melata, segala burung, yaitu semua yang bergerak di bumi. Lalu Nuh mendirikan sebuah mazbah, yaitu tempat mempersembahkan korban bakaran kepada Tuhan. Maka dia mengambil beberapa ekor daripada setiap binatang yang halal dan daripada setiap jenis burung yang halal, lalu dipersembahkannya korban bakaran di atas mazbah itu. Tuhan menghidup persembahan yang harum itu. Maka berfirmanlah Tuhan dalam hatinya, "Aku tidak akan melaknati bumi ini lagi atas sebab kemungkaran manusia. Biarpun dari kecil lagi ada sifat durjana dalam hati manusia, aku tidak akan lagi membinasakan segala yang hidup seperti yang telah kulakukan. Selama bumi masih wujud, tidak akan putus bertali arusnya musim menabur dan musim menuai, sejuk dan panas, musim kemarau dan musim hujan, serta siang dan malam." Kejadian bab 9. Lalu Allah memberkati Nuh dan anak-anaknya dan berfirman kepada mereka, "Beranak cuculah dan bertambah ramailah, dan penuhilah bumi. Setiap makhluk yang hidup dan setiap burung di udara,
akan berasa takut dan gentar terhadap kamu. Segala yang merayap di tanah dan segala ikan di laut berada dalam kekuasaanmu. Segala yang bergerak, yang mempunyai hidup akan menjadi makananmu. Sebagaimana aku memberimu tumbuh-tumbuhan hijau, kini aku memberimu kesemuanya. Akan tetapi, jangan kamu makan daging yang masih ada nyawanya, yaitu darahnya. Atas darahmu, yaitu nyawamu, tentu aku akan mengenakan balasan. Aku akan mengenakan balasan ke atas setiap haiwan dan ke atas setiap manusia. Aku akan mendapatkan balasan ke atas nyawa manusia, biarpun angkara tangan saudaranya. Siapa menumpahkan darah manusia, manusia jua akan menumpahkan darahnya, kerana Allah telah menjadikan manusia menurut gambarannya. Tetapi kamu, beranak cuculah dan bertambah ramailah, penuhilah bumi dan bertambah ramailah di atasnya. Lalu Allah berfirman lagi kepada Nuh dan kepada anak-anaknya yang ada bersama-samanya. Sesungguhnya aku menetapkan perjanjianku dengan kamu dan keturunanmu kelak, dengan semua makhluk bernyawa yang ada bersama-samamu, termasuk segala burung, haiwan ternakan, dan segala jenis haiwan yang ada bersama-samamu, semua yang keluar dari bahtera, yaitu segala makhluk yang hidup di bumi. Aku menetapkan perjanjianku dengan kamu. Tidak akan berlaku lagi kejadian kesemua makhluk dilenyapkan oleh air banjir, dan tidak akan berlaku lagi banjir yang memusnahkan bumi. Allah pun berfirman, Inilah tanda perjanjian yang kuadakan antara aku dengan kamu dan dengan segala makhluk hidup yang ada bersama-samamu, turun-temurun, untuk selama-lamanya. Akan kuwujudkan pelangi di awang-awangan, dan itulah yang menjadi tanda jaminan bagi perjanjian antara aku dengan bumi. Apabila aku mengadakan awan yang berarak di muka bumi, dan pelangi terlihat di awang-awangan, maka aku akan mengingati perjanjianku antara aku dengan kamu, dan dengan segala jenis makhluk yang bernyawa. Tidak akan berlaku lagi kejadian air menjadi banjir demi memusnahkan segala hidupan. Apabila muncul pelangi di awang-awangan, maka aku akan melihatnya dan mengingati perjanjian abadi antara Allah dengan segala jenis hidupan yang ada di bumi. Kemudian Allah berfirman kepada Nuh, Inilah jaminan bagi perjanjian yang aku sahkan antara aku dengan segala hidupan yang ada di bumi. Anak-anak Nuh yang keluar dari bahtera ialah Sem, Ham, dan Yafet. Ham ialah bapa kepada Kanaan. Mereka bertiga itu ialah anak-anak Nuh dan leluhur bagi penduduk di seluruh bumi. Nuh menjadi petani dan dia mula-mula menanam kebun anggur. Apabila dia minum air anggur lalu mabuk, tertidurlah dia dalam keadaan telanjang di dalam kemahnya. Ham, ayah Kanaan yang terlihat aurat ayahnya itu, menceritakannya kepada kedua-dua orang saudaranya yang berada di luar. Maka Sem dan Yafet mengambil sehelai pakaian, lalu menyangkutkannya pada bahu mereka berdua, lalu mereka berjalan secara mengundur dan menutupi aurat ayah mereka. Mereka menghadapkan muka masing-masing ke arah yang membelakangi tubuh ayah mereka. Lantas mereka tidak melihat aurat ayah mereka. Ketika Nuh sedar daripada pengaruh air anggur itu, tahulah dia tentang apa yang dilakukan anak bongsunya kepadanya. Maka berkatalah ia, Terkutuklah Kanaan, dia akan menjadi hamba daripada segala hamba bagi saudara-saudaranya.
Katanya pula, Segala puji bagi Tuhan Allah Sem, biarlah Kanaan menjadi hambanya. Semoga Allah meluaskan wilayah Yafet, biarlah dia tinggal di dalam kemah-kemah Sem, dan biarlah Kanaan menjadi hambanya. Selepas banjir besar itu, Nuh hidup selama 350 tahun lagi. Maka setelah Nuh berusia 950 tahun, dia pun meninggal. Kejadian bab 10. Inilah keturunan anak-anak Nuh, yaitu Sem, Ham, dan Yafet. Kepada mereka lahirlah anak-anak lelaki selepas banjir besar itu. Keturunan Yafet ialah Gomer, Majuj, Madai, Yawan, Tubal, Mesek, dan Tiras. Keturunan Gomer, Askenas, Rifat, dan Togarma. Keturunan Yawan, Elisa, Tarsis, Kitim, dan Rodanim. Daripada mereka inilah tersebar bangsa-bangsa daerah pesisir. Mereka hidup di tanah mereka sendiri, masing-masing dengan bahasa, kaum keluarga, dan bangsa mereka. Keturunan Ham ialah Kush, Misraim, Put, dan Kanaan. Keturunan Kush ialah Seba, Hawila, Sabta, Raima, dan Sabteka. Anak-anak Raima ialah Sheba dan Dedan. Kush beranakan seorang anak lelaki bernama Nimrod. Dia menjadi orang perkasa pertama di bumi. Dia seorang pemburu yang perkasa di hadapan Tuhan. Itulah sebabnya dikatakan orang, seperti Nimrod, seorang pemburu yang perkasa di hadapan Tuhan. Wilayah utama kerajaannya terdiri daripada Babel, Irek, Akad, dan Kalne yang kesemuanya terletak di tanah Siniar. Dari situ dia pergi ke Asyur, lalu membina Niniwe, Rehoboth Ir, Kalah, dan Risen yang terletak di antara Niniwe dengan Kalah, yaitu kota raya yang besar. Misraim beranakan Ludim, Anamim, Lehabim, Naftuhim, Patrusim, Kasluhim, yang merupakan susur galur orang Filistin, dan Kaftorim. Kanaan beranakan Sidon anak sulungnya, dan Het. Keturunan Kanaan yang lain ialah orang Yebusi, orang Amori, orang Girgasi, orang Hewi, orang Arki, orang Sini, orang Arwadi, orang Semari, dan orang Hamati. Kemudian tersebarlah kaum-kaum orang Kanaan itu. Daerah orang Kanaan terbentang dari Sidon ke arah Gerar sampai ke Gaza, kemudian ke arah Sodom, Gomora, Adma, dan Ziboim sampai ke Lasa. Itulah keturunan Ham menurut kaum mereka, bahasa mereka, negeri mereka, dan bangsa mereka. Lahirlah pula anak-anak bagi Sem, yaitu abang kepada Yafet, bapa leluhur seluruh Bani Eber. Keturunan Sem, Elam, Asyur, Arpaksad, Lud, dan Aram. Keturunan Aram, Us, Hul, Geter, dan Mas. Arpaksad beranakan Selah, dan Selah beranakan Eber. Eber dikurniai 2 orang anak lelaki. Nama yang seorang ialah Peleg, kerana pada zamannya bumi terbagi, dan nama adiknya ialah Yoktan. Yoktan beranakan Almodad, Selef, Hazarmawet, Yerah, Hadoram, Uzal, Dikla, Obal, Abimael, Sheba, Ofir, Hawila, dan Yobab. Semua ini keturunan Yoktan. Tempat kediaman mereka terbentang dari Mesa ke arah Sefar, yaitu pergunungan di sebelah timur. Itulah keturunan Sem menurut kaum mereka, bahasa mereka, negeri mereka, dan bangsa mereka. Maka itulah susur galur kaum keluarga anak-anak Nuh menurut selasila keturunan mereka dan bangsa mereka. Daripada mereka inilah bangsa-bangsa tersebar di bumi ini selepas banjir besar itu. Kejadian bab 11. Di seluruh bumi cuma satu bahasa dan satu logat pada ketika itu. Sewaktu perjalanan mereka ke sebelah timur,
mereka menemukan dataran di tanah Siniar, lalu menetaplah mereka di situ. Berkatalah mereka sesama sendiri, "Ayo kita membuat batu bata dan membakarnya dengan sempurna." Batu bata itu digunakan mereka sebagai pengganti batu, dan lepa pula sebagai pengganti tanah liat. Seterusnya berkatalah mereka pula, "Ayo kita bangunkan sebuah kota raya dan sebuah menara yang puncaknya menanjak sampai ke langit. Mari kita cari nama bagi diri kita, supaya kita tidak berserakan ke seluruh muka bumi." Lalu turunlah Tuhan untuk mengamati kota dan menara yang dibangunkan oleh anak-anak manusia. Maka berfirmanlah Tuhan, Sesungguhnya, jika mereka yang satu bangsa dan sama bahasa pertuturan mereka sudah mula membuat sebegini, maka apa-apapun niat yang hendak dilaksanakan mereka, tidak ada yang tidak dapat dicapai oleh mereka. Baiklah kita turun dan mencelarukan bahasa di seluruh bumi, agar mereka bingung sehingga mereka tidak saling mengerti bahasa satu sama lain. Demikianlah Tuhan mencerai-beraikan dan menyerahkan mereka ke seluruh muka bumi, lalu mereka berhenti membina kota raya itu. Itulah sebabnya nama kota raya itu Babel, karena di sanalah Tuhan mencelarukan bahasa seluruh bumi, dan dari sanalah Tuhan menyerahkan umat manusia ke seluruh muka bumi. Inilah keturunan Sem. Setelah Sem berusia 100 tahun, lahirlah kepadanya Arpaksad 2 tahun selepas banjir besar. Selepas kelahiran Arpaksad, Sem hidup 500 tahun lagi, dan dia masih dikurniai anak-anak lelaki dan perempuan yang lain. Setelah Arpaksad berusia 35 tahun, lahirlah kepadanya Selah. Selepas kelahiran Selah, Arpaksad hidup 403 tahun lagi, dan dia masih dikurniai anak-anak lelaki dan perempuan yang lain. Setelah Selah berusia 30 tahun, lahirlah kepadanya Eber. Selepas kelahiran Eber, Selah hidup 403 tahun lagi, dan dia masih dikurniai anak-anak lelaki dan perempuan yang lain. Setelah Eber berusia 34 tahun, lahirlah kepadanya Peleg. Selepas kelahiran Peleg, Eber hidup 430 tahun lagi, dan dia masih dikurniai anak-anak lelaki dan perempuan yang lain. Setelah Peleg berusia 30 tahun, lahirlah kepadanya Rehu. Selepas kelahiran Rehu, Peleg hidup 209 tahun lagi, dan dia masih dikurniai anak-anak lelaki dan perempuan. Setelah Rehu berusia 32 tahun, lahirlah kepadanya Serug. Selepas kelahiran Serug, Rehu hidup 207 tahun lagi, dan dia masih dikurniai anak-anak lelaki dan perempuan yang lain. Setelah Serug berusia 30 tahun, lahirlah kepadanya Nahor. Selepas kelahiran Nahor, Serug hidup 200 tahun lagi, dan dia masih dikurniai anak-anak lelaki dan perempuan. Setelah Nahor berusia 29 tahun, lahirlah kepadanya Terah. Selepas kelahiran Terah, Nahor hidup 119 tahun lagi, dan dia masih dikurniai anak-anak lelaki dan perempuan yang lain. Setelah Terah 70 tahun, lahirlah kepadanya Abram, Nahor, dan Haran. Inilah keturunan Terah. Terah dikurniai anak, yaitu Abram, Nahor, dan Haran. Seterusnya Haran dikurniai anak, yaitu Lut. Haran meninggal lebih dahulu daripada Terah, ayahnya, di tanah kelahirannya Ur-Kasdim. Kemudian Abram dan Nahor meminang istri. Nama istri Abram ialah Sarai, dan nama istri Nahor ialah Milka, anak Haran. Haran ialah ayah Milka dan Yiska. Akan tetapi Sarai mandul dan tidak mempunyai anak. Terah membawa Abram anaknya, Lut anak Haran cucunya, serta Sarai menantunya, yaitu istri Abram anaknya, keluar bersama-sama dari Ur-Kasdim untuk pergi ke tanah Kanaan. Tetapi ketika sampai di Haran, mereka pun menetap di sana. Setelah Terah mencapai usia 205 tahun, lalu meninggallah dia di Haran.